Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi hari ini saya akan menerangkan tentang design of experiment, cara kita nak masukkan data dan juga cara kita nak analisis data menggunakan Minitab software. Okay, so before kita nak mula nak mulakan analisis kita perlu tahu dulu tentang dia punya parameter. Kita dah tahu dulu parameter apa yang kita nak ada dan juga berapa banyak level yang kita nak kaji. So, dalam kes saya ni, saya bagi contoh, saya ada 3 parameter ataupun dalam Minitab kita cakap factor dan kita ada 4 level lah. Okay, so sebagai contoh parameter saya atau factor saya adalah IR, implementation ratio, temperature dan time. Okay, barangkali boleh jadi 5, 6, 7 dan sebagainya lah. Boleh, tak ada masalah. Okay, dan level kita adalah 0.1, 0.25, 0.4, 0.55. Kalau tengok kat sini ada 4 level dan setiap factor saya pun mempunyai 4 level. Dalam Minitab software boleh juga kalau kita nak buat level yang tak sama. Maksudnya IR ni ada 4, temperature ada 3, time ada 4 balik. Boleh, tak ada masalah. Sebenarnya boleh. Dia ada mix methods. So, tapi untuk mudahkan kajian saya nak buat semua sama. 4 parameter. 4 level with 3 parameter. Okay, jadi let's start how to insert all of these parameter and level into Minitab. So, okay. So, kita mulakan dengan stats and design of experiment, DOE. So, factorial ni full factorial. Maksudnya 1 to 1 factor. Ini RSM. Okay, jadi saya tak ada plan untuk ceritakan tentang dua ni lah. So, kita tengok Taguchi. So, kalau kita tengok Taguchi, kalau kita tak buat apa lagi, so yang ni memang blank lah, tak boleh nak tekan lah. Okay, jadi kita kena create dulu Taguchi design. Okay, dia akan keluar this lampiran lah. Okay, jadi kalau kita tengok kat sini, dia nak tahu kita punya berapa banyak level design. Level design macam saya bagi tahu tadi, kita ada 4 level semuanya kan. Katakanlah kalau macam contoh saya nak mix mix level design kat sini lah. Okay, nak 3 sekejap 3, 2 ataupun 3 balik ataupun 3, 2, 1 ke kan. Macam saya kat sini semua sama kan. So saya ambil 4 level design lah. Okay, so dia up to 5 level design sajalah. So kalau banyak sangat nanti akan ada banyak error. Okay, jadi jangan lupa untuk masukkan number of factor. So kat sini saya ada 3 number of factor. Jadi saya ambil 3 lah. Okay, ini hanyalah display available saja. Maksudnya apa yang dia boleh tawarkan lah kan. Kalau L4, so untuk 2 level dia mungkin 2 ke 3 number of experiment. Okay, sorry, number of factor. Untuk 2 level, maksudnya 2 level yang bawah ni untuk L4 2 ke 3 parameter kan? Kalau nak lebih daripada 3 parameter, 2 ke 7 kamu kena buat 8 number of experiment lah. L8 ni number of experiment. Kalau L60 number of experiment dia adalah 16 kan. So dia punya kalau kita nak 3 level katakan, kita ada 3 level 0.1, 0.5, 0.4 saja dan kita ada berapa parameter? Kita ada 4 parameter. So dia mungkin boleh jadi L9. Okey. Untuk kes saya ada 4 level. So saya ada 4 level. Okey, jadi 4 level ni saya boleh buat 2 sampai 5 parameter saja kan. Kalau level lain mungkin boleh pergi sampai 6, tapi saya tak boleh sebab 4 level ni 0.0.0.40 kan. Dia boleh buat sampai 2 ke 5 parameter saja. So since saya punya 3 parameter ataupun 3 factor, so dia masuk dalam within L60 ni lah. Okay, then tekan OK lah. Jadi design kita macam saya beritahu tadi, L60 ada 4 L16 and untuk 4 level dan 3 parameter lah. Okay, so factor. Jadi masukkan factor. Ini adalah name of factors and this is the level value. Okay, so contoh masukkan simple untuk kamu faham saja. Okay, bila kita masukkan and kita tekan 0.1 and kita kena space jangan rapatkan, nanti kan dia consider itu sebagai satu factor. Okay, sebagai satu level, maafkan saya. 0.25. Okay, space 0.4 space 0.55. Okay, same goes to factor B.
Okay, temperature katakan 750 space 800 space 850 space 900. Okay, then time 60 space 90 space 100. Oh, sorry. 120 space 150. Okay. So, dekat sini kita boleh nampak dah level 4. Okay, nampak semua dia kata level 4. Column must be unique. Okay, sorry. Yang ni column 3 lah. Okay, jangan column 2 lagi. Okay, so this is factor. Yang tadi tu, this is option. Jadi, option kita nak store dalam worksheet. Ya, betul. Okay, dan so settle. So, dia akan keluar kat sini. Jadi, inilah eksperimen kita. So, sepatutnya kalau saya lah, saya nak buat, kalau saya nak gandingkan semua ni, kan, ada 4 faktor, 4 level dengan 3 faktor. So, saya kena buat 0.1, 750, 60, 1 eksperimen. 0.1, 750, 90, 90, 2 eksperimen. So, banyak lah. Saya sedang 64 untuk 3 ni. 64 number of experiment. But, untuk Taguchi, kita dah reducekan dia, kan? So, based on Taguchi method, so, instead of we have to deals with 64 number of experimentation, so we just deal with 16 sahaja. So, daripada situ kita boleh buat analisis. Okay, mana pergi yang lain, dia dah masukkan dalam, ini kan, dia bagi ini kan, dia dah consider dah, dia ada macam, apa kita kata, number of accuracy dia, kan? Tak perlu nak buat ni sebab dia punya tak beza sangat. Contoh 0.5 800 120, 0.5 890. Mungkin tak beza sangat ataupun dia tak ketara sangat. So dia tak perlu nak buat. Kalau ada ketara pun dia akan buat analisis nanti. Bila kita buat analisis nanti dia dah boleh kirakan lah. Jadi kat situ ada pengiraan dia lah kan, dekat stacks ni. Itu kena tengok Taguchi design experiment punya teori. Okay. So, untuk Minitab ni, kita just masukkan dia punya result dia. So, bila kita dah buat contoh macam saya nak kaji, okay, this is parameter untuk produce activated carbon. Untuk produce activated carbon, yang mana activated carbon tersebut saya gunakan untuk absorb methane. And so, methane absorption atau methane uptake. Okay, so result saya adalah, katakan, methane absorption absorption. Okay. So this is result ataupun respond respond. So saya buat lah. Okay, mula saya buat 0.1 untuk emission ratio, temperature 750 dan time dia 60 kan. So saya buat saya producekan activated carbon and then saya ambil result saya pun maksudnya analisis menggunakan CH4 absorption dan saya dapat result dia. Sama juga, same goes to the others. Okay, so kita dah producekan activated carbon, lepas tu kita buat absorption. Okay, saya dapat ni. Okay, ni yang memang saya dah buat lah. Okay, jadi kat sini saya ada A and B. Yang ni adalah test test 1, test 2, ya betul. So this is test 1, this is test 2. This is mean. So maksudnya saya replicate lah kan? Janganlah buat sekali saja. Kalau buat sekali maksudnya dari segi reliability ataupun the accuracy dia tu tak berapa tepat, tak apa jitu kan. Okay, so saya ambil mean. Okay, katakan saya ambil mean terus lah kan. Okay, saya ambil mean. Okay, so this is my result kan. Bila saya buat, okay, tak semestinya makin lama makin tinggi kan? Boleh jadi, nampak ni, ini 3.98, ini 4.09. Okay, nampak tak? Tak semestinya itu. Dia ikut kita punya ni kita punya parameter ni. Sebab kat sini 0.25, ni 850, ni 150. Okay, memang tinggi daripada ni. Tapi kat sini, temperature dia lagi tinggi daripada yang sebelum ni. Temperature running, number of experiment 8 lagi tinggi daripada 7. Jadi, sebab tu dia ada beza Okay. Jadi dekat sini kita teruskan, lepas tu okay, sekarang kita dah dapat ni result. So what you have to do is you have to analysis. Okay, baru kita keluar analisis analisis Taguchi. So predict tak keluar lagi sebab kita tak analyse lagi. Bila kita analyse baru kita boleh predict. Okay. So dekat sini saya nak analyse. Okay. Ada dua cara untuk kita
Saya akan analyse based on analysis of variance dan juga signal to noise ratio. Okay. So, dekat sini adalah kita punya result sajalah. Maksudnya ada orang yang buat lebih daripada satu respon ataupun lebih daripada satu result, kan? Contoh saya nak tengok CH4 adsorption. Mungkin saya menggunakan ni untuk tengok CO2 adsorption pula, kan? Carbon dioxide adsorption. Ataupun saya guna ni untuk tengok nitrogen adsorption. Dan sebagainya. Maksudnya saya boleh compare lah nanti, kan? Tapi untuk case saya ni, saya hanya nak optimizekan CH4 adsorption sahaja. Okay. So, kita tengok graf kat sini. Okay, yang ni saya leave it at it is. Okay, kita nak analisis pun. Saya sebenarnya nak tengok signal to noise ratio je. Okay. Term ni tak ada, saya tak kacau. Option. Okay. Dekat sini. Dia depend on nature of your result tu lah, kan. Ada orang yang nak lagi banyak, lagi bagus, kan. Yang nominal the best ni sama lah. Ini lagi kita nak tengah-tengah, kan. Tak nak tinggi sangat, tak nak rendah sangat, kan. Dan smaller is better ni adalah yang lebih kecil lagi bagus, kan. Maksudnya lagi kecil mudarat kita nak tengok, katakan, kan. Lagi bagus. So, in my case, saya nak larger is better. Saya nak paling banyak absorb tu lagi bagus. So, saya ambil lah ni larger is better. Okay. Dan storage, saya nak masukkan kat sini. Storage yang akan paparkan kat sini, signal to noise ratio saja. And then, okay. Oh, respon. Okay. Maafkan saya tak ni. Okay. Masukkan. Respon. Select. Okay. So, dekat sini jadi, okay, kita nampak inilah. Okay, sepatutnya min pun tak perlu ada, tak apa. Lebih kurang sama je, okay. Yes. Oh. Allah. Cancel. Tak apa. Tutup. Okay, jadi dekat sini, okay. First kali saya akan beritahu bagaimana kita nak determine the optimum condition. So, optimum condition, okay, so bila kita analysis, dia akan keluar dalam bentuk sini lah. So, based on signal to noise ratio, okay, kita ada IR, temperature dan time. Ini adalah number of SN ratio. Okay, so kita nak tahu macam mana dia ni paling impact to the response, and which parameter adalah based on rank. Rank ni macam mana dikira? Based on delta. Delta ni macam mana dikira? Based on perbezaan antara level dengan level lah, kan. Untuk case ni IR dia, improvement ratio dia, delta dia lagi tinggi daripada delta lain. Maksudnya apa? Ni 13.72, yang mana yang paling rendah 10.82, tolakkan dapat 2.9. Yang ni pula 13.18. Lepas tu 11.18. So tolakkan 2, yang ni 12 ni dan 11.85. Okay, beza di 0.4. Nah, ini maksudnya apa? Maksudnya kalau kita tukar sikit level, banyak tak beza dia, kan? Saya tukar level 1 ke level 2, kan? Maksudnya daripada 0.1 kepada 0.5, banyak tak respon dia beza? Tu maksud dia, kan? Jadi kalau kita tukar sikit, dia punya respon dia impact dia banyak, besar, kan? So, banyaklah delta dia. Jadi untuk case ini, implementation ratio adalah rank yang pertama. Maksudnya the most influential factor to the response. Okay, untuk kita tengok pula optimum condition untuk setiap level. Maksudnya setiap level pada setiap parameter. So, nak tengok implementation ratio yang paling tinggi sekali dia punya level dia adalah 4, 13.72, sebab dia paling tinggi sekali dia punya SN ratio number. So, temperature adalah 13.14, time adalah 12.31. Okay, ini kebetulan semuanya level 4 yang paling tinggi. Jadi saya boleh cakap implementation the optimum condition, kan, untuk mendapatkan the highest ataupun the larger the better for result stage for adsorption. Untuk IR adalah level 4, maksudnya nanti saya kena ambil level 4 saya adalah 0.55. Temperature adalah level 4 juga, level 4 saya adalah 900, dan time adalah level 4 juga, maksudnya 150. Jadi saya dah ada satu data baru, 0.55, 900 dan juga 150. Yang ni adalah expectation untuk kita dapatkan the highest possible lah SN ratio, CH4 adsorption. Jadi nanti student perlu buat satu lagi eksperimen untuk ini dan mendapatkan result baru. Okay,
So that's all.